Oke. Ah, okay. Oh, like the the waves. Kau basah ke? Ah, ah, nak kena musim dia. Ha? Ya lah, hok mai ari mai. Ah, bo jangan ada orang kok ho dah. Kita dah dekat TPS kom. Ya. Kena ada kena kau ambil ke? Oh, kita sekitar. Asyik wah. Kau kerja sekitar? Sekitar. Oh. Sekitar yang tak kena. Kau ada selai hok tau pet. Ya. Ah, iyalah nak kan ada. Patut dia mai ambil lah kita. Ya, jangan banjir ni. Why nobody put the fishing net? Oh, must be a lot of fish here. Yeah. I don't know. My home is about 20 kilometers from here. Otherwise, I can fish net fish here. Yeah. Okay, tak apa tu. Eh, dah buka ya? Buka. Buka. Ada? Buka, dah ada buka. Ada? Tak ada ikan, tak ada ikan. Okay.